diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki iki. Astagfirullahalazim. Untel anake metu. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Istighfar lo ya. Astagfirullahalazim. Ojo melayu, ojo melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar, istighfar terus. Lihat, guys. Lihat. Istighfar, istighfar. Jangan gas-gas, gas-gas saya. Kamu bisa gerak terus semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Jangan lari, jangan lari lo ya. Biasa, biasa, biasa. Kakek kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa, biasa. Terus mutan dua kaki kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Lokbar, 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 lokbar. Lokbar. Sebelah kiri. Lokbar. Lokbar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar, istighfar. Jangan sampai lari, tolong jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Istighfar ya. Astagfirullah. Jangan sampai astagfirullah. Lari, jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Aduh, semutan semua istighfar kakiku, ya. Aduh. Aduh, semutan. Aduh. Ya Allah, semutan kakiku. Tolong. Tolong, semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Nanti saya yang lepas kakinya biar biar semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak kesemutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Terus, biar sampai tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Tanan. Aduh, enggak bisa gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Aduh. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Kemeter kaku. Astagfirullahalazim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kaku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani-berani. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Jangan gas-gas-gas, guys. Astagfirullah. Istighfar sama sholawat. Astagfirullahalazim. Ya. Istighfar sama sholawat. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Jangan takut, jangan takut, jangan takut. Jangan takut. Tolong jangan takut, ya. Astagfirullahalazim. Ya, ini pembuktian. Astagfirullah. Teman-teman, aduh, ingin tahu. Aduh. Ya. Tolong jangan lari. Sholawat, sholawat, tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus. Terus.